Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال شيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتا شارح الشيخ زين دحلان رحمه الله الشيخ أحمد زين دحلان رحمه الله تعالى إهكان. وقال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Asy-Syaikh Ibnu Ajurum rahimahullahu taala walil jazmi alamatani as-sukunu wal hadfu. Kata musannif walil jazmi dan hanyasanya bagi jazm itu, lil jazmi ta'luq bagi muta'alliq khabar muqaddam mahzuf taqdiruhu kainun. Alamatani bermula dua alamat itu mubtada muakhar. Jadi bagi jazam ni ada hanya dua alamat sahaja. Apa alamat tu? Badal ba'du minal kul. Iaitu as-sukunu. Ay as-sukunu minhuma. Sukun itu daripada keduanya nyo alamat tu. Kalau mengaji kafrawi nanti, kan? Dia ada isu lah. Badal ba'du minal kul ni. Dia kenapa tak letak minha? Sebab nama pun ba'du minal kul. Patutnya as-sukunu minha. Sukun itu sebahagian daripadanya. Minhumalah sebahagian daripada keduanya. Nyo alamata ni. Ada yang kata tak payah dah sebab ba'du minal kul ni. Nak jadikan dia kul alamata ni tu kena gabungan antara as-sukun dan hazah. Maka tak perlu minha. Minhuma tak payah. As-sukunu ialah sukun. Itu badal boleh ataupun khabar bagi mubtada mahdhuf taqdiruhu ahaduha ataupun huma bermula keduanya. Nyo alamata ni ialah khabar as-sukunu wal hadfu. Dia panggil as-sukunu tu wa ma utifa alaihi dan barang yang diatafkan atas sukun itu khabar dia panggil. Tu kalau mengaji kafrawi jumpa tu sekarang ni rendah ni. Tak ada bahasa tinggi-tinggi lah. Fas-sukunu maka bermula sukun itu alamatun khabar ialah alamat asliyatun sifat alamatun yang bangsa asal ai mansubatun ilal asli yang dinisbahkan dia akan alamat itu kepada asal tu as-sukun tu alamat asliyah bagi jazam ialah sukun. Adapun hazaf alamat far'iyah. Nahwu ai wadhalika as-sukunu
kainun, tak payah kainun, nahwu tu khobar bagi mubtada mahdhuf, wadhalika sukunu, dan bermula demikian sukun itu, nahwu ialah umpama, ay nahwu qawlika, umpama kata engkau, lam yadrib zaidun, tidak sama sekali memukul ia oleh fa'il seorang zaid, fayadribu, maka bermula lafaz yadribu itu khobar, fi'ilun ialah fi'il, sifat mudari'un, yang mudari' ia fi'il, majzumun, sifat kedua yang dijazamkan dia akan fi'il, bilam ta'aluk ba kepada majzum, ta'aluk jadi zaraf mustaqar kerana berta'aluk dengan isim maf'ul. Majzum itu isim maf'ul. Tu majzum tu bilam, bilam dengan lam, malam tu dia panggil amil, fi'il tu dia panggil ma'mul. Gitu deh. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazam nyonyo al fi'il, apa jazam nyonyo yadribu, boleh jazam nyonyo fi'il, boleh. Alamat jazamnya ialah khabar, as-sukunu ialah sukun. Ialah apa? Suku. Sukun saja. Sukulah. Ialam yadrib. Sukun tak? Sukun. Walhathu, dan bermula hadah itu. Istiqnaf suku. Al-istiqnaf suku . Walhathu, dan bermula hadah itu. Khobar. Yanubu. Ganti iyo. Iyo alhathu. Ganti-ganti ta'lu'an. Anis suku ni. Daripada sukun. Jadi alhathu jadi alamat furu' bagi jazam. Nahu ay wadhalika alhathfu, dan bermula demikian hazaf itu. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau, lam yadriba, tidak sama sekali memukul ia oleh dua orang itu. Dua orang, siapa dia? Dua orang lah, mana-mana lah. Syakhsani. Dhamir mustatir apa? Alif tasniah itu sebagai fa'il dia. Alif tasniah tu cuma tak ada nun. Hadha apa? Hadfun nun. Kalau thubut, thubutun nun. Tu. Sebab asalnya yadribani al-af'al khamsah. Al-af'al khamsah yadribani, tadribani, yadribuna, tadribuna, tadribina. Jadi alif tasniah yadribu, yadribani, tadribani. Wawul jama'ah yadribuna, tadribuna. Ya al-mu'annath al-mukhatabah, ya mu'annath mukhatabah, ataupun dipanggil dhamirul mu'annathatil mukhatabah, dipanggil sebagai tadribina. Ayo pada tadribina, anti tadribina itu dipanggil ya ul-mu'annathatil mukhatabah, ataupun dhamirul mu'annathatil mukhatabah. Tu fa'il ya. Walam yakhsha ataf lam yadriba, dan tidak sama sekali takut ia oleh fa'il zaidun, oleh zaid. Fayadriba, maka bermula lafaz yadriba itu khabar, fi'ilun ialah fi'il, mudari'un sifat bagi fi'il yang mudari', majzumun sifat kedua yang dijazamkan dia kan fi'il, dhamir mustatir majzum kembali kepada lam, kembali kepada fi'il, bilam ta'aluk ba kepada majzum, majzum tu dengan lam. Tu majzum dengan sebab lam, lam tu amil, fi'il tu ma'mul. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazamnya nyonyonyo al-madhkur min yadriba, ataupun yadriba selalu pun boleh, ataupun fi'il pun boleh. Wa alamatu jazmihi jazmil fi'li, boleh. Wa alamatu jazmihi jazmi yadriba, boleh. Ialah khabar hadfun nuni, ialah hadah nun, hadah oleh nun. Tu idhafat masdar kepada fa'il, hadah oleh nun. Tu okey. Wa yakhsha, dan bermula lafaz yakhsha itu pula khabar, fi'ilun ialah fi'il, sifat mudari'un yang mudari', ya fi'il, majzumun sifat yang kedua yang dijazamkan dia kan fi'il itu, ta'aluk ba bilam, majzum majzum ta'aluk ba dengan lam, dengan harah lam, lam tu amil, fi'il yakhsha itu ma'mul. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazam nyonyo fi'il mudari', boleh, nyonyo yakhsha pun boleh. Ialah khabar hadful alifi, hadha alif tu okey, hadha alif. Sebab apa? Sebab asal yakhsha ada alif maqsurah, ada alif maqsurah, okey, ada alif maqsurah asalnya, maka dihazahkan sebab ada jazam. Jadi hazah ni tak tentu nun ni lah,
Hazah di sini pada alamat jazah, tak tentu pada nunnya lah. Okey. Eh, kena tengok. Eh, hazah-hazah. Hazah hara'ilat. Aywa. Hazah hara'ilat. Silap-silap. Hazah hara'ilat. Dia hazuf. Hazfu tu ay hazfu harfil illah. Hazah di sini ialah hazfu harfil illah. Hazah hara'ilat. Iaitu alif waw ya. Okey. Kalau yang nun tu, kalau subuh tu nun. Tu baru nun eh. tu okey. Ha, hasfu nun pun sama jugalah. Ha, cuma harap elak biasanya hasfu harfi illah. Tadi tu hasfu nun. Eh? Kalau hasfu nun biasa berlaku pada al-af'al khamsah. Ha, bukannya tertentu pada hazah nun saja, tak? Hazah nun dengan hazah harah elak. Hazah nun contohnya pada al-af'al khamsah. Hazah harfi illah pada fi'il yang ada belakang dia harah elak. Ha, dia panggil sebagai fi'il mu'tal. Tak silap ya. Ha, fi'il mu'tal dia panggil. Eh, fi'il sahih yang tak ada harak elak. Fi'il mu'tal yang ada harak elak. Yang kita mengaji syarah Kailani tu. Ah tu. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala. Jadi betul boleh ya. Ha, hazah di sini umum. Hazfu nun dengan hazfu harfil ilah. Mana hazfu harfil ilah? Alih wawya. Kalau hazah nun pada af'al khamsah. Alih wawya pada fi'il yang mu'tal akhirnya. Ah tu. Kalau fi'il sahih, fi'il sahih tak ada isu lah. Fi'il sahih sukun lah. Macam yadrib. Yadrib fi'il sahih. Sebab dia tidak ada harap elak belakang dia. Ha, jadi, yadrib. Jadi, majzum dengan sukun je lah. Kalau ada harap elak, majzum dengan hazah. Hazah apa? Hazah lah. Hazah alih atau hazah ya atau hazah waw. Dia panggil hazfu harfil illah. Atau lebih khusus tengok kepada fi'il itu sendiri. Kalau hazah alih, hazful alifi. Kalau hazah ya, hazful ya. Macam lam yarmi, asal dia ya, mula dihazahkan. Tinggal ya, ro, mim sahaja. Maka hasful ya, dia panggil. Ha, yada'u, yal, lam yada'u, ya, ya, dal, ain sahaja. Asalnya, yal, ya, dal, ain, waw. Dihazahkan waw, hasful waw. Ha, tu haram mutal. Haram elak lah. Ha, tu dia sebut sekali lagi ya, wa ammal hadfu fa yakunu alamatan lil jazmi fil fi'il mudhari' al mu'tal al akhir. Okey be. Fa ammas sukunu ha maka fa fasihahnya idza aradta ma'rifata kulli wahidin min alamataini tafsilan fa aqulu laka amma. Oh tak kira itu. Baik, kita belajar ni kena. Kalau tahap mubtadi ni kena baca bagi nampak takdir. Ha, eh. Kalau baca mafhum itu, faham itu, tak dakik dia bang. Hari bila pergi mengaji hasyah, dia mula sakit kepala. Apa benda pula takdir ni? Ha, eh. Kena takdir, sisi takdir. Alah, nak bagi nampak tu. Jadi, fatu fa fasiha idha aratta. Apabila menghendaki ia oleh engkau. Ma'rifata kulli wahidin. Mengetahui salah satu, setiap satu. Min alamataini. Daripada dua alamat, iaitu sukun hazah tu lah. Fa aku lulaka. Maka berkata ia oleh aku pada engkau. Amal sukunu adapun bermula. Tak bermula sukun itu. Jumlah fa, jumlah jawab jadi khabar bagi as-sukun. Fayakunu, maka adalah ia as-sukunu. Dhamir mustatir huwa kembali kepada as-sukun. Itu khabar yakun alamatan sebagai alamat. Lil jazmi, alamat ta'aluk pada lam. Boleh? Alamat, apa lam tu ta'aluk bagi suatu yang mahdhuf takdiruhu kainatan. Sifat bagi alamatan pun boleh. Haa, tu. Kalau alamatan ta'aluk pada lam, dia panggil ta'aluk masdar kepada lam tu lah. Dia panggil lam tu jadi dharful lagwin. Kalau ta'aluk kainatan, sifat bagi alamatan, ta'aluk pada lam, dia panggil ta'aluk kepada isim fa'il. Maka lam tu jadi dharful mustaqar. Fil fi'li. Mana lil jir lil jazmi. Mana fa amma sukunu fayakunu bukan fatakunu fayakunu ay fayakunu sukunu alamatan lil jazmi fil fi'lil mudhari'is sahihi pada alamat fi'il pada fi'il yang mudhari' yang sahih. Ha, yang sahih al akhiri.
fil fi'il mudhari'is sahih al-akhir, yang sahih yang pada akhirnya. Ha tu. Fi'il mudhari' yang sahih yang akhirnya. Ha okey. Ha fi'il mudhari' yang sahih. Sahih dengan makna apa? Bukan mu'tal. Ha akhir dia lah. Akhir dia itu sahih. Harah akhir pada fi'il mudhari' tu sahih bukan mu'tal, yakni bukan harah illat. Al muradu bis sahihil akhiri, dan bermula bermula mubtada, bermula perkara yang dikehendaki dengan sahih akhir itu ialah takwil masdar tu jadi khabar. Al murad antu harfu nasbin wa masdariyin, jadi takwil masdar alla yakuna ai adamu kaunihi fi akhirih akhiri ai. Ha takwil masdar jadi adamu adamu kaunihi adamu takluk adamu tukar masdar daripada mana? Tukar pada la, la tu harah. Ha jadi adamu tu khabar bagi al murad. Al murad bis sahih al akhiri alla yakuna, bahwa tidak adalah ia fi akhirih pada akhirnya nyo al fi'li itu isim yakun alifun i alifun au yaun atau ya au ya awawun au yaun waw ataupun ya atah berkata alifun. Jadi fi akhirihi ta'luk suatu mahzuf khobar yakun muqaddam taqdiruhu kainan. Alifu tu isim yakunu muakhar. Nahu ay wa dhalika, nahu tu khobar bagi mubtada mahzuf taqdiruhu wa dhalika وَذَلِكَ وَذَلِكَ الْفِعْلُ الْمُضَارِعُ الصَّحِيحُ الْآخِرُ وَذَلِكَ وَذَلِكَ الْفِعْلُ الْمُضَارِعُ الْفِعْلُ الْمُضَارِعُ الْكَائِنُ فِي آخِرِهِ أَلِفٌ إِلَى آخِرِهِ kainun wa dhalika, dan bermula demikian al fi'lul mudhari'u fi'il yang mudhari' al kainu yang adalah ia fi'il mudhari' itu fi akhirih pada akhirnya itu alifun aw wawun aw ya'un nahu umpama ai nahu qaulika umpama kata engkau yakhsha takut ia oleh seorang wa yad'u dan berdoa mengajak ia oleh seorang wa yarmi dan membaling melempar ia oleh seorang misalus sahih abih abih titik tu tu contoh fi'il yang ada pada akhirnya alif waw ya. Jadi fi'il sahih tidak ada pada akhirnya alif waw ya. Dah apa dia misal sahih? Mithalus sahihil akhiri, bermula contoh-contoh sahih akhir itu khabar yadribu, ialah lafaz yadribu titik fa idza dakhala alaihi jazimun, maka tafri'nya idza alimta dzalika al mithal as sahihil akhir tadi tu fa idza ai fa aqulu laka, maka berkata ia oleh aku kepada engkau idza dakhala alaihi, apabila telah masuklah ia alaihi alal fi'lil mudhari'i as-sahihil akhiri jazimun fa'il dakhala oleh jazimun ay amilu jazmin amil jazamlah jazimun nasibun amil nasab rafi'un amil rafa' jarun amil jar khafidun amil khafa'. Ha, tu dia panggil atas wazan isi fa'il dengan makna amil bagi khafat, amil bagi nasak dan sebagainya. Yakunu, yakunu jawab bagi idha syartiyah, apabila masuk atas fi'il mudhari' itu oleh amil jazam, maka yakunu, maka kenapa tidak ada fa', kerana yakunu itu sudah fi'il. Kita mengaji jurumiyah dulu kaedahnya, kalau fi'il jadi jawab syarat, maka tidak perlu pada ghalibnya fa', kecuali pada bab-bab tertentu sahaja. Yakunu maka adalah ia al-fi'ilul mudhari'u tadi tu majzuman khabar yakun, dijazamkan dia kan fi'il mudhari' ta'aluk babis sukuni dengan suku titik. Ha dengan sukun lah. Hai macam mana tu nahwu ai wa dhalika dukhulu jazimin alaihi jap. Nahwu ai nahwu tu khabar mubtada mahdhuf taqdiruhu wa dhalika kaunuhu majzuman bisukuni wa dhalika, dan bermula demikian kaunuhu ai kaunul fi'lil mudhari' as-sahih al-akhiri
keadaan fi'il mudhari' sahih akhir itu majzuman bisukuni, dijazamkan dengan sukun. Nahu ai nahu qaulika, umpama kata engkau. Makul qaul lam yadrib zaidun, tidak sama sekali pukul ia oleh seorang Zaid. Ha, fa'il ya zaidun tu pukul siapa? Ha, takdirlah maf'ul. Amran misalnya, Dauda misalnya, Faizan contohnya. Ha, Faizan, Azam, Azaman. Ha, tu ke? Ha, Zaid pukul Azam, Zaid pukul Pa'i. Ha, takdir lam maf'ul sendiri dia nak syahidnya ialah pada lam yadrib tadi, jadi tak buat mari maf'ul lah. Sedangkan yadrib ini adalah mutaaddi, pukul siapa? Pukul akan Zaid, pukul akan Pa'i, pukul akan Azam. Ah, wa amma, habis itu situ untuk sukun bagi alamat jazam. Wa ammas su wa ammal hadfu, dan adapun bermula alamat dan bermula hazah itu, maka jawab jumlah syarat tu isim yakun wa khabaruha, jumlah yakun isim yakun wa khabaruha, jadi khabar kepada as-suku, khabar kepada al-hathu. Wa amma, dan ada pun bermula hazah itu, fayakunu ay fayakunul hadfu, maka adalah hazah itu alamatan khobar yakun, ialah sebagai alamat lil jazmi bagi jazam, ay alamatan kainatan, alamat yang adalah yo alamat itu bagi jazam. Kalau kita buat lam tu ta'lub ay kainatan, sifat yang mahzuf bagi alamatan, atau alamatan direct kepada ta'luk lam boleh. Fil fi'ilil mudhari'i, pada fi'il mudhari' pula, ay hala kaunil jazmi kainan fil fi'ilil mudhari'i, fi ta'luk bagi suatu mahzuf hal, sahih hal kepada al-jazmi, ay hala kaunil jazmi kainan, hal keadaan jazam itu adalah ia pada al-fi'ilil mudhari'il mu'talil akhiri, pada fi'il mudhari' mu'tal akhir, yakni mu'tal dengan mana ada harah elak pada akhir fi'il mudhari'. Ha, maka dia punya i'rab dia kalau masuk amil jazam, maka perlulah dipanggil alamat dia hazaf harah elak. Hazah arah elak. Hazah arah elak lah. Kalau yang tadi hasfun nun tadi itu, kalau dia itu af'al khamsah tu, contohnya yang lam yadribah, tapi tu untuk fi'il apa nama? Macam tadi? Mana tadi? Oh, tak jumpa lah. Tu. Hazah nun tu. Mana tadi? Fayadribah tu kan? Lam yadriba tu hazah nun. Hai, lam yadriba tu hazah nun. Tu. Okay, ini untuk mu'tal akhir. Nahu ay wa dhalika al-fi'lul mudhari'ul mu'talul akhiru, nahu dan bermula demikian fi'il mudhari' mu'tal akhir itu, nahu ay nahu qaulika, umpama kata engkau, lam yakhsha zaidun, tidak sama sekali takut ia oleh Zaid, fa'i bagi yakhsha, jadi syahid dia sini lam yakhsha, asalnya lam yakhsha, ada halih maksurah. Kemudian dihazahkan. Sebab apa? Sebab masuk harah jazam. Mana harah jazam? Lam. Tu okey. Lam tu harah apa? Harah jazam. Ay harfu nafiin wa jazmin wa qalbin. Kalau lan, harfu nafiin wa nasbin wa istiqbalin. Tu dalam Mukhtasar Jiddan dulu. Ingat ke tak? Tak tahu. Kalau tak ingat, makna tak baca. Fayakhsha, maka bermula lafaz yakhsha itu khabar fi'lun, ialah fi'il sifat mudhari'un, yang mudhari' ia fi'il. Sifat kedua majzumun, yang dijazamkan ia kan fi'il. Ta'luk babi lam dengan lam. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazam nyonyo fi'lil mudhari'in pun boleh. Wa alamatu jazmihi, jazmi yakhsha pun boleh. Khabar hadful alifi, ialah hadzaf oleh alif. Niabatan, sebab apa hazah alif tu? Maf'uli ajlih, kerana ganti iyo hazah alif. Anis sukuni, daripada sukun. Ataupun niabatan, kita jadikan dia isim wasah, jadikan dia hal ay hal
ala kauni hadfil alifi kana ibatan. Hal keadaan hazah alif itu ganti iyo iyo hazah alif anis sukuni daripada sukun kerana niabatan tu masdar. Nabayanu buniabatan wa huwa naibun. Jadi niabatan itu bukan isi masdar, isi wasah, kerana dia itu masdar. Maka kalau nak takdirkan hal, jadikan dia isi wasah. Isi wasah, isi fa'in, isi maf'un, isi mubalaghah, sifat musyabahah ila akhirihi. Wal fathatu, dan bermula fathah itu qablaha, sebelumnya, sebelum apa, sebelum tu sebelum al-alifi lah. Sebelum al-alifi. Jadi dibalikkan fathah yakhsha. Kenapa tidak yakhshi? Kenapa tidak yakhshu? Kerana atas mazhab sharaf, atas ulama sharaf yang kita mengaji syarah kailan ini nanti, harah harakat alif sebelumnya yang munasabah ialah bagi atas. Harakat waw sebelumnya yang munasabah ialah harakat dhammah. Harakat ya sebelumnya yang munasabah ialah harah abarih bawah. Ini pengaji sharaf nanti kailan ini. Wal fathatu, dan bermula fathah itu qablaha, ai hala kaunil fathati kainatan qablaha. Kalau kita katakan atas mazhab sibawaih mubtada tu boleh jadi amil bagi sahib, boleh jadi sahib, sahib hal bagi sahih hal lah. Kalau boleh jadi sahih hal atas mazhab sibawaih. Kalau atas mazhab jumhur ulama, tak boleh mubtada jadi sahih hal. Maka takdirnya sifat ai al-fathatu al-kainatu, bermula fathah yang adalah ia-ia fathah itu. Qablaha qabla ta'aluk suatu mahzuf, sifat-sifat bagi al-fathatu atas mazhab jumhur ulama, atas mazhab sibawaih boleh buat hal ai al-fathatu ala kaunil fathati kainatan. Boleh ya? Mana khabarnya weh? Al-fathatu amil bagi mubtada apa? Amil bagi mubtada ma'nawiyun. Mana ma'nawi? Iaitu ibtidak permulaan ayat. Sebab itu ulama, jumhur ulama kata ibtidak ni amil ma'nawi. Amil ma'nawi ni dhaif. Bila dhaif, tidak boleh dia menjadi amil kepada yang lain, ataupun tidak boleh menjadi sahib hal kepada hal, kerana dia tu dah dhaif dah. Maka ulama, jumhur ulama kata tak boleh jadi ta'aluk, tak boleh jadi sahib hal. Jadi kena ta'aluk sifat lah. Si bawah kata boleh. Jadi sebab amil bagi mubtada ialah ibtidak. Amil bagi khabar ialah mubtada. Amil-amil ni apa? Amil ni penyebab lah. Penyebab kenapa dun jaa zaidun. Kenapa dun? Bukan din, bukan dan. Kerana amil. Yakni kerana sebab ada jaa. Jaa tu amil, zaidun tu ma'mul. Cuma mengaji tinggi sikit lah. Mengaji tinggi sikit. Kalau atas paling muktamad, mubtada itu amil dia ibtidak. Khobar itu amil dia mubtada. Mengaji tinggi sikit, dia ada khilaf tiga pandangan. Tiga pandangan. Pandangan pertama hak tadi itu pandangan muktamad dalam mazhab nahu. Pandangan yang kedua mengatakan mubtada itu amil dia khobar. Khobar itu amil dia mubtada. Pulak dah. Itu pandangan kedua. Pandangan yang ketiga pula mengatakan mubtada itu amil dia ibtidak, khabar itu amil dia juga ibtidak. Tu. Tapi itu semua pandangan yang bukan mu'taman. Ada khilaf banyak. Mengaji kita kecil nak jumpa khilaf lagu mana? Dia kena mengaji kita besar. Okey. Kita mutawwalat. Wal fathatu qablaha itu khabar, dalilun ialah dalil alaiha alal alifi, dalilun alaiha dalil atas nyo al alifi. Jadi alih harakat munasabahnya ialah sebelumnya ialah fathah, maka yakhsha. Sebab tu baca yakhsha, tak baca yakhshi, tak baca yakhshu, sebab harah selepas shin itu alih sepatutnya. Wa zaidun, dan bermula lafaz zaidun itu khabar, fa'ilun ialah fa'il. Wa lam yad'u, dan bermula, dan contoh lainnya wa lam yad'u, atah berkata lam yakhsha ke. Atah berkata lam yakhsha lah. Wa lam yad'u, dan tidak sama sekali mengajak, menyeru ia oleh seorang fi'ilun. Lam yad'u Zaidun. Zaidun fa'il lah. Tidak mengajak, tidak berdoa. Macam-macam lah yad'u ni. Tidak mengajak, tidak berdoa oleh Zaid.
Fayada'u maka bermula lafaz yada'u itu khobar. Fi'ilun ialah fi'il, sifat bagi fi'il. Mudhari'un yang mudhari' ia fi'il. Majzumun sifat kedua yang dijazamkan dia ke fi'il. Jazam bilam ta'aluk ba pada majzum. Majzum tu muta'alak ba tu muta'alik. Majzum tu amil ba ma'mul. Ha, bilam dengan lafaz lam wa alamatu jazmihi dan bermula alamat jazam nyonyo fi'lin mudhari'in. Boleh? Bermula alamat jazam nyonyo yad'u pun boleh. Ialah khabar hadful wawi ialah hadzah oleh waw. Niabatan kenapa hadzah waw? Maf'uli ajlih kerana ganti ia hadzah waw. Anis sukuni daripada sukun. Niabatan ta'aluk an. Jadi niabatan tu masdar ta'aluk pada an. An tu jadi dharaf. Lagwin dharaf lagha kerana bertakluk pada masdar. Kalau kita takdirkan isi wasaf naibatan halakauni hadfil wawi naibatan hal kala hadzah waw itu ganti ia anis sukuni an takluk pada naibatan isi wasaf iaitu isi fa'il maka an jadi dharaf mustaqar anis sukuni daripada sukun wad dhammatu dan bermula dhammah itu qablaha ai halakauni dhammati kainatan qablaha itu mazhab Sibawai wadhammatul kainatu qablaha ha, dan bermula dhammah yang adalah ia dhammah itu sebelumnya nya waw itu khabar dalilun ialah sebagai dalil alaiha alal wawi atas menunjukkan waw jadi lam yad'u kenapa tak baca lam yad'a lam yad'i kerana selepas huruf ain tu ialah waw maka harakat munasabah sebelum waw ialah dhammah ah tu wa zaidun dan bermula lafaz zaid itu khabar fa'ilun ila fa'il sifat marfu'un yang dirofokkan dia kan fa'il wa lam yarmi dan okey habis ha wa lam yarmi atah pada lam yakhsha ya dulu tu wa lam yarmi dan bermula dan tidak sama sekali membaling ia oleh fa'il zaidun oleh zaid fa yarmi maka bermula lafaz yarmi itu khabar fa'ilun ila fa'il sifat mudhari'un yang mudhari' ia fa'il sifat lagi majzumun yang dijazamkan dia fa'il itu ta'alluq ba bilam dengan lam wa alamatu jazmihi dan bermula alamat jazamnya nyo yarmi pun boleh wa alamatu jazmihi wa alamatu jazmi fi'lin mudhari'in pun boleh itu khabar hadful ya'i ialah hadzah ya hadzah oleh ya ya hadzah ya yarmi niabatan maf'ul ajlih kerana ganti ya hadzah ya tu lah ha, kerana ganti ya tu anis sukuni ataupun halakauniha ataupun halakauniha kerana ya itu niabatan hal keadaan yo itu niabatan hal keadaan yo tu eh hal keadaan yo hal keadaan wow hal keadaan alih itu niabatan ha tadi tu sama tu ah ha tu sebagai ganti hal keadaan nyonyo yo tu ganti yo anis sukuni daripada sukun wal kasratu dan bermula kasrah itu qablaha ai al kainatu qablaha ataupun hal kaunil kasrati kainatan qablaha adalah kasrah itu hal keadaan kasrah itu sebelumnya nyonyo ay al yai dalilun khobar al-kasratu ialah dalil alaiha alal ya'i ay ala thubutil ya'i atas sabitnya ya okay. Jadi yarmi kenapa tidak lam yarmu kenapa tidak lam yarmah kerana harah munasabah sebelum ya itu baris bawah maka bila dihazahkan bila di baris bawah lam yarmi itu dalil menunjukkan selepas mim itu asalnya ialah ya tu titik wa zaidun dan bermula lafaz zaid itu khabar fa'ilun ay fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih kemudian kata musannir rahimahullahu taala wa fil af'al allati raf'uha bi thabatin nun ini juga hazah hazah juga ni hazah nun ni mana af'al khamsah lah hazah nun juga apa hazah juga tapi hazah nun bukan hazah ra'ilah sebab dia itu af'alul lati raf'uha bi thabatin nun dia itu wa fil af'ali tu atah bagi kata wa fil fi'il mudhari'i ambil balik ai ammal hadfu fa yakunu alamatan lil jazmi fil af'ali lati raf'uha bi thabatin nun pada fi'il sifat bagi al-af'al allati kenapa allati mufrad muannas kerana al af'al itu ialah jamak muannasah jamak ka jamak taksir atas kaedah kullu jam'in muannasun setiap jamak itu muannas maka dibuatkan sifat muannas mufradah ha tu wa fil af'al allati dan ber, dan hanya
dan pada af'al fi'il-fi'il yang raf'uha bermula rafu'nya nyo allati bisabati aika inun ta'aluk suatu mahzuf khobar rafu'ha jumlah mubtada wa khobaruha itu a'i' nasilah bagi allati pada rafu'ha a'i' allati tu dia panggil silatul mausul antara alamat makrifahnya ialah ialah isim mausul tu itulah itulah wa fil af'al allati raf'uha bermula rafu'nya rafu'uha rafu'u tu mubtada ha mudhafu ilaih bi thabati ba ta'alluq satu mahzuf khabar takdiruhu kainun adalah ia ia rafu' itu bi thabati nun dengan mensabitkan akan dengan mensabitkan nun ha bi thabati nun ataupun setengah nuskoh setengah kitab lain bi thubutin nun lah dengan sabit oleh nun. Kalau dia kata bi isbati nun baru kita kata mensabitkan akan nun jadi idhafat masdar kepada maf'ul. Kalau isbat ni thubut idhafat masdar kepada fa'il. Sabata yathbutu thubutan wa thabatan wa huwa thabitun wa dhaka mathbutun. Sabata yathbutu uthbut la tathbut. Okey. Nah sampai habislah sorah tu. Ha dia kena nampak gitu cerita betul baru sedap cerita. Ha tu. Betul? Habis lah titik. Hiya bermula dia. Dia mana? Bermula dia dia allati. Kalau orang mengaji kata allati a'id pada allati lalulah. Kalau orang tak mengaji dia kata hiya bermula dia dia al af'alul lati raf'uha bi thabati nun panjang wa hiya dan bermula dia dia allati apa allati ai al af'alul lati raf'uha bi thabati nun itu khabar al af'alu ialah fi'il fi'il sifat bagi af'al al khamsatu jadi sifat bagi af'al kaedah kata kalau isim adat jadi sifat takdir mushtaq muawwal ai al ma'dudat ilal khamsati yang dibilangkan dia kan fi'il-fi'il itu ilal khamsati kepada khamsah kepada lima jadi ada fi'il lima dia panggil yaf'aluna taf'ala yaf'alani taf'alani yaf'aluna taf'aluna taf'alina tu penat juga macam jerit-jerit aku ni yakni menghendaki ia oleh musannif anna alamatal jazmi bahawa akan bahawa alamat jazam itu alamata isim anna al jazmi mudhafu ilaih fiha fil af'alil khamsati tu anna alamatal jazmi fiha ai anna alamatal jazmi boleh ta'aluk alamat kepada fiha pun boleh ataupun ta'aluk bagi suatu sifat yang mahdhuf sifat bagi alamat ai anna alamatal jazmi al-kainata fiha al-kainata sifat bagi alamat dah kenapa alamat tu al-kainata sifat dia alamat tu jadi makrifah ke sebab kaedahnya kalau sifat makrifah mausuh makrifah ha makrifah nah mana makrifah ngapanya sini alamata mana tadi alamatal jazmi makrifah dengan sebab idhafah dengan isim yang ada alif lam alif lam yang ada isim yang ada alif lam makrifah tak makrifah maka kaedahnya idhafah dengan idhafah idhafah kepada isim yang makrifah maka idhafah itu makrifah idhafah yang kepada isim yang tidak makrifah maka dia nakirah tu penat ni cuy ni bila nak habis kalau cuy ni tak apa tak habis saya faham kotak kita ni ho boleh baca kita macam tijan daruri kita baca macam erok semua tu kalau tak ada baca kita ke mana something wrong somewhere with you kita boleh baca kita mukhtas jidan kalau tak ada baca kita ni something wrong with you maknanya hampa ni mengaji je tak erti nak baca tak erti nak praktik tak erti nak ulang kaji tak erti nak tidak erti tidak kritis dan sebagainya semua dekat hampa tu tu ngaji apa lama-lama tu takunu hasfan nuni mana ni takunu adalah iyo iyo alamatul jazmi fiha tu khobar hasfan nuni ialah hadah nun hadah oleh nun jumlah takun takunu tu domi mustatihiyah kembali kepada alamata hasfa tu khobar takun jumlah
takun wasmuha wa khobaruha khobar bagi anna. Oh, nampak itu lah. Nahu ay wa dhalika. Mana? Nahu tu khobar mutara mahdhu. Nahu ay wa dhalika al-af'alu allati rafuha bithabatin nuni. Nahu ay nahu qawlika. Ialah umpama kata engkau. Lam yadriba, tidak sama sekali pukul ia oleh dua orang itu. Walam tadriba, tidak sama sekali pukul ia oleh kamu berdua. Majzumani khobar. Betul tu. Fahuma, okay. Titik tu, titik. Itu contoh dia. Kemudian fahuma, maka bermula keduanya nya al-madhkurani min tadriba wa yadriba, itu khobar majzumani, dijazamkan keduanya nya yadribani wa tadribani. Majzuman ta'aluk pada babi lam dengan lam. Lam tu amil, yadriba tadriba ma'mul. Itu wa alamatu jazmihima, dan bermula alamat jazam keduanya nya yadriba wa tadriba tadi ialah khabar hadfun nuni, ialah hadaf oleh nun. Habis titik. Wal alifu, mana fa'ilnya? Fa'ilnya alif tathniyah lah. Wal alifu ay wal alif wa alifu tathniyati, dan bermula alif yakni alif tathniyah itu khabar fa'ilun, ialah fa'il. Walam yadribu walam tadribu, itu untuk contoh jamak pula. Wawul jamaah tu pula jadi fa'il. Walam yadribu, dan tidak sama sekali memukul ia oleh mereka itu. Walam tadribu, dan tidak sama sekali memukul ia oleh kamu semua. Kadzalika, kadzalika ai, kadzalika mana, gitu lah. Kadzalika al-madhkuri min lam yadriba wa tadriba, itu. Dzalika isi isyarah, mana musyar ilaih takdi. Al-madhkuri, madhkur mana, min bayan, min yadriba wa tadriba. Daripada yadriba dengan tadriba, i'rab gitu, gini pun sama jugalah. Majzumani, apa? Kadzalika majzumani. Majzumani itu mana tadi? Walam yadribu wa kadzalika majzumani ay kadzalika al-madhkuri min tadriba wa yadriba tu. Tu majzumani. Majzumani itu mubtada muakhar, kadzalika ta'aluk bagi suatu khabar muqaddam mahzuf taqdiruhu kainani. Gitu . Sebab kaf tu ta'aluk mana? Ta'aluk pada majzuman. Ta'aluk pada majzuman. Wa alamatu jazmihima, dan bermula alamat jazam keduanya nya yadribu wa tadribu tu khabar hadfun nuni, ialah hadha oleh nun titik. Wal wawu ay wal wawul jama'ati, ini kalau mubtadi kita kata wawul jama'ah lah. Kalau ngaji tinggi sikit dia ada i'tiraq tu, wawul jama'ah tak apalah. Wawul jama'ati, waw jama'ah, waw menunjukkan banyak orang. Fa'ilun khabar fa'il. Walam tadribi, habis titik. Walam tadribi, dan tidak sama sekali pukul ia oleh engkau seorang perempuan. Majzumun, ialah khobar. Betul? Betul lah. Majzumun. Kita buat sini lah. Walam tadribi, titik. Lepas tu, majzumun, ay. Majzumun tu khobar. Kejut aku. Siapa mesej ni? Ni ada kredit ni. Terlupa kot ni. Has been renewed . Your account has been charged. Ada orang tolong top up ke lagu mana? Ada orang tolong top up? Sepatutnya kena isi lah. Sip baik. Ada orang tolong top up ke? Kau ada orang bagi kredit kat saya? Apa bagi free tak apa. Bagi suruh bayar lah jenuh aku. Kat akhirat orang ada hutang bang. Hutang apa? Hutang kredit. Ampuh aku. Siapa bagi kredit free tu kabur lah. Jangan buat tak kabur aku tu. Ini ada orang bagi ni. Mungkin ada dah 30 lama dah. Dia kalau auto renew ni, bila dah ada RM30 dalam phone dah, dia auto renew lah. Kalau tak ada lagi, sehari dia buat pasal lah, kena tutup dulu pergi beli kat kedai. Tak apa tu. Ada orang kot bagi tu. Siapa pula lah tanya soalan ni, weh.
Mana dia? Wa alamatu jazmihi hadfu nuni. Mana tadi? Wa lam tadribi majzuma bilam. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazam nyo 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 nyo, nyo. Mana? Nyo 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 tadribi lah. Okey, majzuma tu khabar mubtada mahdhuf. Ai takdiruhu takdiruhu tadribi, yakni bermula lafaz tadribi itu majzumun khobar, dijazamkan dia akan tadribi bilam dengan lam. Wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazamnya nyo tadribi, ataupun gini, ataupun gini, tadribi fi'lun mudari'un majzumun, ada hazah. Okay. Wa lam tadribu, dan bermula lafaz wa alamatu jazmihi, dan bermula alamat jazam nyonyo tadribi itu hadfu nuni khabar hadfu an nuni mudafu ilah ialah hadah nun. Wal ya'u, dan bermula ya ay al ya'ul muannathatil al ya'ul muan bukan wal ya'u ay wa ya'ul muannathatil mukhatabatu ya mana mukhatabah tu fa'ilun khabar dia. Jadi fa'il, fa'il bagi af'al khamsah ada tiga. Satu alif tathniyah, satu waw jama'ah, satu ya al-mu'annathah al-mukhatabah. Ya ul-mu'annathatil mukhatabah. Aywah. Wallahu, dan bermula Allah itu, subhanahu wa ta'ala, maha suci Tuhan dan tertinggi ia Tuhan, a'lamu khabar bagi Allah, mengetahui ia. A'lamu ismu tafdilin laisa ala babih, isim tafdil yang bukan pada babnya, maka kita tak boleh terjemah dan bermula Allah itu yang lebih mengetahui, kerana tidak ada perbandingan atas pengetahuan itu selain Allah Ta'ala. Kita ni panggil jahil belaka, Allah itu yang sahaja yang alim. Kita ni alim-alim kita pun jahil, kerana alim kita ialah berdasar titik tolak daripada jahil juga. Allah Ta'ala alim, dia tidak ada terdahulu jahil. Habis. Faslun ay hadha faslun. Oh, dia terjemah tak apa. Faslun, bermula ini suatu fasal. Ay hadhal faslu, bermula ini fasal. jadi hadhal faslu dia terjemah apa dia tafsir tu. Hadhal faslu, hadha mubtada, al faslu i'rab 3. Kaedahnya isi isyarah, selepas isi isyarah ada alif lam, i'rab 3, na'at atau bayan ataupun badal. Jadi boleh 3 lah al faslu tu. Hadhal faslu, bermula ini fasal itu, khabar bagi hadha, yudhkaru, disebutkan dia, kan hadha fihi padanya. Silap. Ayok. Ngaji nahu tahu dah silap. Yuzkaru, disebutkan dia kan mana? Kan jami'u, jami'u tu naik fa'il dia, fihi padanya nyo hadzal fasli. Disebutkan padanya nyo ini fasal, disebutkan apa naik fa'il? Jami'u ma taqaddama, akan sekalian barang yang telah terdahulu. Iyo, iyo ma. Dhamir mustatir huwa pada taqaddama, kembali kepada ma. Tu. Jami'u ma taqaddama. Taqaddama, taqaddamu, taqadduman, wa huwa mutaqaddimun, wa dhaka mutaqaddamun. Jadi ma tu, ma tu boleh jadi ma mausuliyah. Boleh jadi ma ma masdariyah. Kalau ma mausuliyah, taqaddama, jumlah fi'lun wa fa'ilun taqaddama tu ialah silah ma, dhamir mustatir huwa taqaddama itu a'id ma. Kalau ma masdariyah, takdirnya fihi jami'u taqaddumihi. Ya, tu ambil masdar, ay taqaddama, ay taqaddamu, taqadduman, taqaddumihi. Hi ambil mana? Hi ambil pada asal pada taqaddama ni ialah huwa taqaddama. Tu. Ma taqaddama, taqaddama ta'aluk pada fi, fi taqaddama, taqaddama, taqaddama terdahulu, terdahulu fi bad pada al-bab as-sabiqi, pada bab yang telah terdahulu. Ia, ia bab as-sabiqi, dhamir mustatir huwa, kembali kepada bab, kembali kepada al-bab. Lakinnahu, akan tetapi nyonyo al-musannifa, musannif itu fil bab as-sabiqi, pada bab yang telah terdahulu. Ya, zakarahu, itu khobar lakinna fil babi sabiqi, fi tu ta'luk muqaddam, ta'luk pada zakarahu. Zakarahu tu muta'alak mu'akhar, ba fi tu ta'aluk muqaddam dia panggil. Gutu pulak dah. Asalnya lakinnahu zakarahu fil babi sabiqi. Itu asalnya.
Lakinnahu lakinnal musannifa, kata tapi nyonya musannif itu fil babis sabiqi, pada bab yang telah terdahulu, yang telah hulu tu zakarahu, tu khabar bagi lakinna, telah telah menyebut ia, ia musannif hu akan dia akan al babis sabiq. Ah, sebab tu di ditakhirkan sebab hu tu saya nak kembali kepada al babis sabiq. Asa dhamir tu a'id dia, rajak rujuk dia, marji' dhamir dia ialah ke belakang, bukan ke depan. Kalau ke depan dia panggil dhamirul hal wa sya'n. Ah, tu okey. Fakarahu, telah menyebut ia, ia musannif hu akan dia akan al-bab as-sabiqi mufassalan. Ah, ai hal kaunihi mufassalan, hal keadaannya di ditafsirkan satu-satu. Ah, mufassalan halah. Ditafsirkan satu-satu, yakni secara detail. Wal qasdu dhikruhu huna, dan bermula tujuan. Dhikruhu, bermula tujuan. Wal qasdu ay wa qasdul musannifi, dan bermula qasak, yakni qasak musannif itu ialah khabar dhikruhu, sebutnya nya musannif. Sah. Sebutnya nyo al-babi. Ha, bukan babi, bab. Idhafat masdar kepada fa'il sah, idhafat masdar kepada maf'ul sah. Huna ay fi hadzal fasli, di sini ay fi hadzal fasli, pada ini bab, pada ini fasal. Mujmalan ay hala kaunihi mujmalan, hal keadaannya secara mujmal. Jadi dia kaedah dia, ada ulama yang buat hurai tafsir dulu kemudian ijmal, ada ulama buat ijmal dulu kemudian tafsir. Ha, musannif dia pada bab yang lepas dia hurai secara tafsir, sekarang dia nak sebut balik, dia sebut secara ijmal. Ha, dia nak seolah-olah nak ulang balik lah, tapi secara ijmal, secara borong. Wahadihi, dan bermula ini, bermula ini mana? Hadihi tu, hadihi isi isyarah, mana musyar ilaih. Ay, wahadihi al-madhkuru min zikrihi mufassalan wal, min zikrihi mufassalan wa ba'dahu mujmalan. Ah, tak itu. Wahadihi, wahadihi al-madhkuru, dan bermula ini yang tersebut, tersebut mana? Bayan, min zikrihi, daripada sebutnya musannih mufassalan ba'da zikrihi mujmalan. Eh, betul tu? Betul lah, kau terbalik eh? Ah, terbalik eh, terbalik. Terbalik, terbalik. Sebut dulu mufassalan, sekarang mujmalan. Wahadihi ay wahadihi al-madhkuru, dan bermula ini yang tersebut itu, min daripada zikrihi, daripada menyebutnya, menyebutnya musannih mujmalan, secara mujmal, ba'da zikrihi, selepas sebutnya nya musannif mufassalan, secara tafsir. Ah, tu betul. Itu gitu tu khabar hadhihi adatul mutaqaddimin, ialah adat puak-puak ulama terdahulu. Ha, wa hadhihi adatul mutaqaddiminah titik. Yadhkuruna al-kalamah, menyebut ia oleh mereka itu ulama mutaqaddimin. Yadhkuruna itu dia panggil fi'il mudhari' yang la mahalla laha min al-i'rabi. Ha, antara la mahalla laha min al-i'rab, jumlah la halala, la mahalla laha min al-i'rab ada tujuh. Salah satunya ialah fi'il yang mustanafah, fi'il yang ada di permulaan ayat, maka dia la mahalla lahu min al-i'rab. Bila mahalla lahu min al-i'rab ada tujuh, salah satunya jumlah mustanafah, jumlah yang di depan, jumlah yang ada di depan. Tengok dalam kitab Al-Kharidatul Bahiyah fi i'rabi la, fi i'rabi al-fadhil jurumiyah. Ah, tu. Penat macam gini. Yadhkuruna al-kalama, menyebut oleh mereka itu ulama mutaqaddimin akan maf'ulun bih al-kalama, akan kalam awalan mansub bi nazi' al-khafid ay fil awwali, pada awalnya. Mufassalan ay hala kaunil, hala kaunihi mufassalan, hal keadaannya mufassalan secara tafsir. Tu hala kaunihi ay hala kaunil kalam, hal keadaan kalam itu secara tafsir. Thumma yadhkurunahu, kemudian Abtah berkata yadhkurunah. Summa itu dia panggil harfu atfin,
harfu atfin wa tartibin. Okay, harfu hat harfu atfin harfu atfin wa tartibin walaysa bitaqibin. Ya, bukan taqib. Kalau taqib fa, apa maksud dia? Thumma ni harf atah tu, kemudian menunjukkan tertib susunan, dan dia tu bukan taqib, bukan untuk menunjukkan segera berlaku. Contoh fa dia segera, dia harfu fa tu harfu atfin wa tartibin wa taqibin. Mana contohnya? Ja'a Zaidun fa Amrun. Telah datang ia oleh Zaid, kemudian selepas pada tu, selepas dengan mana? Seiring Zaid masuk datang, dia pun datang Amar. Kalau ja'a Zaidun thumma Amrun, datang ia oleh Zaid kemudian Amar, Zaid gi kemudian lama sikit, ya ala sabili tarakhi thumma ni, ala sabili tarakhi, lambat sikit baru masuk datang Amar. Kalau wa ja'a Zaidun wa Amrun, waw tu ialah limutlaqil jam'i. Asal waw itu limutlaqil jam'i dengan semata-mata himpun atfun nasaqi dia panggil. Aku tak menunjukkan tertib. Ini sini tertib. Atah pun ada tafsir dia. Tsumma yadhkuruna mujmalan. Ai hala ayadhkurunahu yadhkuruna al-kalama. Menyebut ia oleh mereka itu ulama al-kalama akan kalam mujmalan ay hala kaunihi mujmalan, secara borong. Tam, sebab apa dia sebut mufassalan kemudian baru mujmalan? Maf'ul li ajli tamrinan. Tamrinan kerana untuk melatih lil mubtadi, kepada puak-puak orang pelajar yang mubtadi. Lil mubtadi ay li talibil mubtadi, bagi pelajar yang baru mula nak mengaji. Maka bila baru nak mula nak mengaji, dia kena mufassal dulu, kena terang habis, lepas tu saya kesimpulan. Gitu. Kalau yang dah muntahi mutawasik, dia dah lalu dah mubtadi, maka dia terang mujmal dulu, baru saya mufassal. Fayakunu, maka adalah ia zikruhu tu kal jami'i indal hisabi, kal jam'i indal hisabi. Fayakunu, maka adalah ia zikruhu sebutnya musanih itu kal jam'i ay kainan. Kaf tu ta'aluk suatu mahzuh khobar kana. Ay kainan adalah ia zikruhu tu kal jam'i indal hisabi, seperti mana himpun tak kala kira. Impun tak kala kira ni apa? Tak lobik dah sini. Kita nuskoh. Nuskoh Mukhtasar Jidan ni kita mengaji paling banyak sekali. Kena tengok kitab kedua. Apa maksud dia? Mukhtasar Jidan ni mengaji banyak kali. Nek berbuih mulut. Mana? Tak ada, ada. Fayakunu zikruhu, maka adalah sebutnya musani itu kal jam'i ay kainan, adalah ia sebutnya itu kal jam'i indal hisabi, seperti himpun tatkala kira. Kal jam'i indal hisabi, seperti himpun tatkala kira. Hisab ni dengan makna itulah yang mujmalan tu lah, yang mujmalan tu dihimpun belaka. Dihimpun belaka lah. Sebut cara lagu tu dengan makna mufassal dulu kemudian mujmal tu, seperti mana himpun tatkala kita kira. Himpun belakang lah, himpun belakang dengan makna lepas kita becek satu-satu, lepas kita hurat satu-satu, kita pun kumpul semula. Itulah lebih kurang. Tak ada lobik yang khas. Itulah lebih kurang nak kata bahawasanya musanih ni dia melalui jalan puak mutaqaddimin, iaitu dia mufassalan dulu baru mujmalan kerana memudahkan mubtadi. Al-mu'rabatu qismani, dan bermula perkara yang di'irabkan itu. Mu'rab-mu'rab ni ialah lafaz yang di'irabkan. Mu'rab ni dengan makna lawan pada mabni ya. Qismani khabar. Mu'rabat tu qismani. Kembali kepada
Tu. Qismani ialah dua qisim khabar bagi mu'rabah. Ialah dua qisim, dua bahagian. Apa mana bahagian tu? Badal. Qismun ialah qisim yang sifat yu'rabu, yang di'irabkan dia kan qisim tu bil harakati ta'luq yu'rabu kepada ba dengan harakat. Ha, dengan harakat lah dhamma sukun. Ha, ada i'rab lagu tu. Yakni wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Sambung pula hari Selasa Qurratul Uyun dan hari Khamis Mukhtasar Jidan. Kailan ni macam pagilah. Wallahu a'lam.